Aduh. Aduh. Sorry, tak sengaja. Kau ni. Hari tu sini. Hari ni pula. Besok aku pakai helmet lah datang kerja. Aku tak sengaja lah. Sengaja. Ni, berapa jari? Apa? Nampaklah 3. 3. Hmm. Ni jari apa? Tunjuk. Ini? Jari tengah. Ini? Jari manis. Habis ni apa? Mana? Ni. Hai, apa khabar? Kau ni bawa kawan tak nak kenalkan aku pula. Bila terhantuk baru tengadah, bila dah melarat baru nak dapatkan rawatan. Betul. Dan gegaran kepala yang kuat boleh mengancam nyawa dan masa depan. Ikuti selebriti Haizat Imran dan Niti Baizura bersama Dr. Matthew Tung yang akan sembang tentang impak hentakan kepala yang kuat. Juga ikuti kisah Nurul Jannah Muhammad Razif yang mengalami kecederaan di kepala dalam satu kemalangan jalan raya. Ya, mari kita sama-sama bijakkan diri, tingkatkan kesihatan dan kualiti kehidupan. Semuanya akan dikongsi nanti dalam Sembang Sihat. Ni, kenapa aku rosak kepala ni Zuhairi? Habis make up nanti lari. Tak ada. Tadi tu Ha? nak pakai mikrofon. Terhantuk kepala di pintu. Pinjol tak? Macam dah nak benjol lah. Macam Medik! Medik benjol! Tak apa, dah nak mula. Tapi kan Ainun, Ya. ada tu pernah tahu saya terhantuk dan impaknya dirasa selepas 2-3 hari. Muntah lah, pening lah, mabuk lah. 2-3 hari. Muntah mabuk. Dah Betul. parah ni. Dah parah itu tandanya harus berjumpa doktor. Betul tak Dr. Matthew? Ya, Doktor ada di sini. Jadi ini dia Dr. Matthew yang akan bersama kami untuk celikkan mata kita semua tentang impak hentakan atau gegaran yang kuat kepada kepala. Ya, betul tu. Dan juga bersama doktor ialah 2 selebriti undangan, Niti Baizura dan juga Haizat Imran. Selamat datang Selamat ke Sembang Sihat. Ya. Apa kata kita lihat gambar untuk tafsirkan atau dekod gejala yang dipaparkan hari ini. Jadi Haizat dan Niti boleh berikanlah doktor beberapa soalan untuk ketahui kondisi sebenar yang dihidapi. Di sini senarionya ialah dua orang lelaki sedang berbasikal dan salah seorang daripadanya tergelincir di sebuah selekor. Walaupun mengenakan topi keledar, hentakan kepala yang kuat membuatnya rasa pening dan dia kelihatan pucat. nampak macam luka dia sikit aja dekat siku dengan lutut kan. Beberapa hari dah boleh baik dah. Niti pula? Mungkin dia mual agaknya. Ada rasa nak muntah tu sebab macam terjatuh. Belum sarapan agaknya. Mungkin. Dalam kebingungan macam ni kan doktor, bila agaknya seorang tu harus berjumpa doktor? Menurut guideline kami tentang kepala sakit, kepala cedera, Hentakan. orang yang kehilangan kesedaran itu adalah satu faktor yang sangat mustahak. Orang yang muntah berulang kali, dia orang yang kelihatan keliru dan tidak begitu sedikit confused. Dan selalu mengantuk, mau tidur. Menguap-nguap. Kamu menguap-nguap. panggil dia bangun sekejap dan dia Tidur lagi. Inilah tanda yang lebih mustahak lah. Mesti jumpa doktor lebih awal. Dan orang risiko tinggi juga kami mesti perhatikan. Orang yang berusia, orang kanak-kanak dan orang yang minum atau makan ubat pencairan darah. Jadi kalau keluar darah, kita pun harus beri perhatian, betul? Ya, jika keluar darah atau cecair yang jernih dari hidung, dari telinga, juga kamu mesti perhatikan kerana Bukan saja darah. Kalau cecair jenis itu apa? Apa tu sebenarnya? itu sebenarnya dipanggil CSF, cerebrospinal fluid. Ini Oh, adalah spinal fluid. ya sesuatu cecair di dalam tengkorak kita yang melindungkan otak. Dia merupakan satu cushion untuk otak di dalam tengkorak. Jadi doktor banyak benda yang perlu kita periksa dan juga titik beratkan kan. Jadi macam mana kita boleh tahu sama ada impak atau hentakan yang kuat itu akan meninggalkan kesan? Selalunya di seluruh dunia kami guna satu skala menilaikan kesedaran. Ini adalah dipanggil Glasgow Coma Scale. Skala ini ada 13 mata. Di antara 3 mata hingga 15 mata. Jika pasien ini ada 3 mata di Glasgow Coma Scale,
maknanya dia adalah keadaan dahsyat, sangat parah. Jika 15, dia perfect. Okey. Di antara ini ada beberapa jenis concussion, brain injury yang sederhana dan brain injury yang Ekstrim. ringan. Dan untuk pasien yang rendah dia Glasgow Coma Scale, selalunya dia perlu dinilaikan dengan imbasan otak seperti CT scan. CT scan sangat mustahak sekarang untuk penilaian. Untuk pastikan lah. Untuk pastikan. Untuk mereka yang lebih parah lah. Apa ni awak buat ni, Zairi? Ni awak buat self-check ke? Saya Nak saya bantu saya ke? nak periksa dirilah ni. Macam Kalau dah tadi takut tu dah. terantuk kat pintu kan. Saya belum pening. Tak rasa nak muntah. Kalau cubit, boleh rasa ya? Sakit. Okey, sakit. bagus. Mana-mana sakit. Jadi saya rasa saya tak payah pergi A&E lah. Betul tak? Bagus. Doktor harus ke A&E ke? Ya, saya mesti nilaikan dia. Ambil satu jari, sentuh hidung, sentuh tangan Okey, buat jari dengan doktor. sendiri. Okey. Buat banyak kali. Ini adalah periksaan cerebellum. Cerebellum. Okey. Jika ini bagus, Okey. selepas itu kamu tutup satu mata. Saya akan tunjuk jari kepada kamu Okey. dan kamu akan kira. Satu. Dua. Apa ni macam nak kira? Kira dua lah. Dua. Dua. Tiga. Dua. Okey. Stres. Dua. Empat. Dua. Okey, dengan ini saya boleh periksa banyak bahagian otaknya. Kerana kelihatan, saraf kelihatan meresap di seluruh hemisfer otak. Dan jika kamu boleh lihat empat segi sini, maknanya otak bagus. Dramanya kawan I ni sampai doktor kena buat ujian kat sini on the spot. Orang dulu jatuh pokok masih steady lah. Alah, tu orang dulu, I know. Ni kita ni orang sekarang. Tapi tak mengapa ya. Saya akan pantau diri saya seperti yang disarankan oleh Dr. Matthew. Kita akan berehat seketika. Sekembalinya nanti, kita akan ketahui apakah impak yang terjadi pada otak akibat gegaran yang kuat. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat. Zuhairi, awak masih okey? saya okey. Saya Okey. kalau tak okey, saya dah macam terkorak kat sini. Tapi sekarang ni kan, saya nak tahu tau. Apa sebenarnya berlaku pada otak apabila mendapat gegaran? Ini adalah satu model, boleh dipanggil dia satu eksperimen Jello brain. Dia tunjukkan kepada kamu bahawa brain ini bukan satu benda pejal. Dia satu benda yang lembut. Dia di dalam satu kontainer dipanggil tengkorak. Okey. Bila kamu gegar dia, tengok itu otak boleh bergerak. Betul. Jikalau kamu ada kena hentakan di belakang, otak ada mungkin bergerak ke depan dan langgar tengkorak, dia akan kena cedera di depan. frontal lobe, So kamu lihat satu luka di belakang, jangan selalu syak bahawa pendarahan di belakang. Ada mungkin di belah depan. Di bahagian depan. Dan bila orang berusia, itu otak akan mengecilkan. Dan mengecilkan dia ada lebih ruangan untuk bergerak. Dan orang yang sangat muda, macam bayi ya, dia memang tengkorak sangat tipis. Dia senang. Dia mudah retak lah. Mudah retak. Doktor, kalau cecair itu banyak keluar, apa jadi dengan otak kita? Ya, kalau cecair keluar, satu adalah tekanan di otak akan turun. Dan ini adalah baik di dalam orang yang ada bengkak otak. Tapi di orang yang ada saiz yang normal, dia akan kepala sakit kerana tekanan terlalu rendah. Itulah masalah pertama. Kedua, jikalau ada satu komunikasi di antara di dalam dengan luar, ada banyak kuman di dalam hidung boleh naik atas ke dalam otak, boleh dapat meningitis. Meningitis adalah satu penyakit yang sangat mengancam nyawa. Okey? Sebab itu bila ada orang kena cecair keluar dari hidung atau dari telinga, dia mesti dirawat di hospital. Dia akan di bed rest. Ya. Dia selalunya kami raise the head of the bed supaya itu otak akan
tutup kebocoran itu. Dan selepas beberapa hari jika cecair tidak begitu banyak Mengalir lagi lah. mengalir, kami harap dia akan pulih. Jadi sebenarnya otak kita ni boleh pulih dengan sendiri dengan rawatan dan rehat yang cukup lah. Sebab itu kita digalakkan untuk jaga otak supaya tetap kuat dan sihat. Bukan sahaja dari segi fizikal tapi juga fungsi ingatan dan tumpuan. Macam yang dilakukan Niti. Jadi mari kita saksikan. Hello, saya Niti Zura dan pada hari ini saya nak berkongsi dengan you all 3 aktiviti senaman otak. Aktiviti yang pertama ialah word search kerana ia memaksa otak saya untuk berfikir dan bergerak. Tengok ni, dah banyak saya buat tau. Not bad aktiviti kedua saya ialah membaca kerana ia membuka minda saya. Aktiviti ketiga saya pula ni ialah untuk bermain permainan padankan kad kerana ia membuat otak saya untuk menghafal. Betul pun. Wah, seronok main game seorang-seorang. Seronok. Seorang pun jadi. Jadi doktor, saya nak tanya, adakah ini berkesan ya untuk lakukan senaman otak dengan aktiviti-aktiviti ini? Boleh tak ia kuatkan daya ingatan kita? Aktiviti seperti membaca, bermain teka-teki, sudoku atau permainan strategi boleh merangsang sel-sel otak untuk terus aktif. Ia bantu juga bahagian otak yang menguruskan ingatan, fokus dan penyelesaian masalah. Jadi otak kita ni sama macam otot jugalah. Kalau nak kuat, kita kena buat latihan sentiasa. Tapi tak boleh terlalu stres sangatlah, tak terlalu banyaklah, betul tak? Betul. Otak juga perlu rehat juga. Bila tidur, apa cedera yang ringan boleh di repair, dibaikikan. Sebab itu tidur adalah suatu aktiviti yang mustahab. Yang itu saya setuju. Jadi kita berdua dah memang selalu latih otak pun. Dan kita akan bertambah okey kalau kita berehat seketika. Boleh? Boleh. So, kembali nanti kita akan ikuti kisah Nurul Jannah yang mengalami kecederaan teruk pada bahagian kepala dalam satu kemalangan jalan raya. Jumpa kami nanti dalam Sembang Sehat. Saya tak boleh lupakan saat bila doktor beritahu saya hentakan kepala yang dialami Nurul Jannah akan menjejaskan hidup dia mungkin selama-lamanya. Nama saya Anissa binti Salim. Dan saya Muhammad Razif bin Samsudin. Kita adalah ibu bapa kepada Nurul Jannah. Nurul Jannah mengidap traumatic brain injury semenjak kemalangan jalan raya 6 tahun yang lalu. It was a motorbike accident where she was the pillion rider. Waktu itu Nurul Jannah pelatih paramedik. Mem dia dekat situ. Bila dia sampai, Nurul Jannah sebenarnya tak bernafas. Helmet dia masih on. Dia punya fracture semua kat depan. The helmet visor pecah, spectacle dia patah 2, mata kiri tu keluar. Bila dia unhook the helmet tu, baru dia boleh bernafas. That few minutes tu, mungkin dia tak ada oksigen kepada otak dia lah. That might have led to the traumatic brain injury. Bila Nurul Jannah discharge, tu selepas almost 1 year, doktor brief kepada kita macam mana kita mau menjaga Jannah. Kita normal kena complete macam hospital. We need to get the hospital bed. Probably we need to have an exercise machine, a hoist. So bila Nurul Jannah discharge, kita belum lagi establish how to communicate with her yet. Anything that macam kita nak tahu Jannah punya kondisi whether good or not is to dia punya vitals. Jadi kita ambil dia punya vitals every 4 hours. Few months after the discharge, we realized that Jannah can make some sounds, grunts. One of the therapists mentioned maybe we need some kind of neuro mapping. Brain mapping tu dia boleh tunjuk menggunakan warna-warni bahagian mana otak dia yang aktif dengan bahagian mana otak dia yang tak aktif. Dari situ kita tahulah kalau yang aktif tu yang warna hijau, yang tak aktif tu biru gelap. Dia orang akan
percepatkan persambungan neurons dalam otak tu. Yang ada orang cakap, why not you let her go? Yeah, you let her go, you know. Why you hanging on? I say, to let her go, what do you mean? I have to kill her, you know, if I let her go. She's not attached to any wires or oxygen right now. And kita patah balik pada apa yang dia katakan, daripada dulu dia dah kata, Mama, I'm not going to get married. I will take care of you. Dia dulu nursing diploma kan. Dia pernah jaga orang-orang tua di nursing home. Dia kata, I don't want to put you there for whatever reason. So I fall back on that words, her words. Dan juga memanglah tanggungjawab saya dengan suami saya jaga dia. Anak sendiri apa. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat dan baru sahaja tadi kita saksikan penderitaan Nurul Jannah yang mengalami kecederaan teruk di bahagian kepala ekoran satu kemalangan jalan raya. Jadi mungkin doktor boleh terangkan apa yang dialami oleh Nurul Jannah tadi. Kemalangan yang Nurul Jannah terhadapi ia adalah satu TBI atau traumatic brain injury yang sangat parah. Bila ada hentakan yang kuat, pelanggaran atau kecederaan kepada kepala yang menyebabkan otak bergerak atau bergegar dengan tengkorak, atau dalam kes lebih teruk tisu otak akan terkoyak atau berdarah. Saya fikir melalui apa yang Emak Nurul Jannah bilang, dia juga ada satu jangka masa di mana dia tidak cukup oksigen. Itulah ada satu faktor yang sangat penting juga. Ya. Di antara TBI adalah yang ringan, di mana orang lebih kurang berapa hari, minggu dia boleh pulih. Seperti jatuh ringan atau hentakan semasa bersukan. Gejala macam muntah, keliru, sukar fokus, sakit kepala biasanya pulih dalam beberapa hari. Kami menasihatkan pasien macam ini supaya mereka akan rehat lebih kurang 5 hari hingga 1 minggu. Jangan kembali kepada kerjaya kamu terlalu awal. Kamu akan dapat banyak gejala-gejala yang tersebut. Yeah. Yang moderate to severe adalah sederhana kepada teruknya TBI. Berlaku bila impak kuat menyebabkan pendarahan otak, bengkak otak atau hilang kesedaran lama. Memerlukan rawatan hospital di dalam ICU juga. Ya, mungkin pembedahan seperti Nurul Jannah dan pemulihan juga sangat panjang. Proses pemulihan di dalam pasien macam ini memerlukan pembantuan ahli fisioterapi, pertutoran speech therapist dan psikologis. Semua ini akan mencepatkan kepulihan. Tapi ada yang kurang, nasib yang kurang baik, lebih teruknya, ada mungkin disability akan kekal juga. Jadi bila seseorang alami TBI atau gegaran kepala, sistem keseimbangan pun boleh terjejas. Ya, doktor? Sistem keseimbangan kami berasal di dalam telinga kami dan ada saraf yang pergi kepada brainstem adalah batang otak. Ini saraf ini melalui satu lubang atau satu terowong di dalam tengkorak. Jika ada fraktur, dia patah, kamu punya sense of balance atau seimbangan akan hilang. Jadi kalau macam tu, apa kata kita cuba alami sendiri sedikit perasaan itu tadi yang dinyatakan oleh doktor, tapi dengan cara yang selamatlah. Ya, keseimbangan untuk tes keseimbangan. Betul. Apa kata kita ke sana? Mari. Menerusi permainan yang bakal kita lakukan ini, kita akan ketahui apa sebenarnya yang pesakit alami bila sistem keseimbangan mereka terganggu. Betul tak, doktor? Ya, dalam permainan ini, kedua-dua kawan kami kena pusing beberapa kali. Lepas tu, kena jalan mengikut halangan dan kembali ke meja untuk susun cawan. Sedia? Yes. Dah. 3, 2,
1, mula. Mula. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, Okey, lari. berhenti. Terus. Okey. Susun cepat. Oh. Oh, oh, ini cepat. Yes! Wah. Okey, mari. Ternyata Niti juara. Tak sia-sia nampaknya saya main game tu matching-matching tu. Tak sia-sia. Jadi kepada Dr. Matthew, boleh jelaskan tak tentang permainan ni? Bila kedua-dua kawan kami buat aktiviti itu pusing dengan baseball bat ini, mereka merangsangkan itu vestibular system yang disituasi di dalam telinga dalam. Di sana ada suatu semicircular canal. Bila dia dirangsangkan, dia akan menjadi tak seimbang. Sebab itu untuk membuat kerja-kerja yang halus, ada mungkin kena ganggu sikit. Baiklah, apa kata kita kembali ke ruang sembang. Mari. Mungkin doktor boleh berikan checklist penting apa yang harus dilakukan sekiranya alami hentakan kepala. Boleh tak doktor? Perhatikanlah gejala awal. Dapatkan rawatan segera. Jika muntah berterusan, hilang ingatan atau sukar sedar. Elakkan aktiviti berat atau bersukan. Gunakanlah topi dan tali pinggang keledah. Jadi pendek kata, kalau kepala terhentak, jangan tunggu-tunggu. Jangan pandang ringan. Otak kita kan macam jelly tadi. Betul ya, dan perkongsian yang sangat memanfaatkan. Terima kasih kepada Dr. Matthew Tung kerana mencelikkan mata kita tentang impak hentakan kepala kepada kualiti kehidupan kita. Terima kasih doktor. Dan juga terima kasih kepada Haizat Imran dan Niti Baizura kerana berkongsi pengalaman peribadi anda. Dan semoga apa yang dikongsikan hari ini dapat menjamin masa depan anda yang lebih sihat. Jumpa lagi minggu hadapan dalam Sembang Sihat.